dan untuk kita memperhalusi perbincangan kita berkenaan pembangunan tenaga kerja dan pekerjaan kalis masa depan future proof bergantung kepada kejayaan jendela ini kita akan perkenalkan tetamu kita terlebih dahulu Dr. Fadullah Suhaimi Abdul Malik Pengurusi Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC Apa khabar Dr. Oh, baik Alhamdulillah Assalamualaikum Waalaikumsalam Baik, seperti mana Munawar katakan tadi jendela hmm. bila kita ada sebut perkataan digital hmm. mungkin bagi mereka yang berada di kawasan bandar sudah biasa dengan perkataan itu tapi bagi mereka yang berada di luar bandar mungkin agak asing dan juga bila peredaran itu uh -huh. ke arah digital uh -huh. mungkin memberi satu kesan kepada mereka. Jadi sebenarnya bagaimana MCMC ataupun kementerian khususnya uh -huh. untuk mempersiapkan setiap satu rakyat ni untuk menerima peralihan ini. Okay. Sebenarnya, ter terima kasih atas soalan itu. Uh, Bila kita lihat dari, dari segi digital, uh, kita akan lihat asas pada digital itu adalah internet. ya. Hmm. Dan internet bukan hanya tiba-tiba saja berlaku semasa COVID. Hmm. Kita uh, telah menggunakan internet itu agak lama dah sebenarnya. Kalau kalau uh, kita ikut balik, dah lebih daripada 20 tahun. Hmm. Okay. Tetapi evolusi uh, penggunaan internet itu juga Berubah hmm. dah, dalam masa 20 tahun tersebut. Jadi rakyat kita baik di bandar atau di luar bandar sememangnya aa, telah mengenali internet. Aa, terutama mereka yang muda lah, baca baca macam macam. Belum tentu lagi lah kan. <laughs> Kalau setakat yang umur 20 tahun, 30 tahun, memang dah biasa dah Betul. internet. Kalau yang yang, yang, yang baru lahir, aa, finger dia macam ni je. Aa, <laughs> aa, okay, <laughs> sebab dia ada naluri dia. Aa, <laughs> jadi penggunaan peranti itu biasa, penggunaan internet itu biasa. Yang penting jadi tak perbezaan daripada pengenalan terhadap internet itu tidak lagi menjadi jurang berbanding dengan katalah tahun lewat 90-an <tuk> di mana orang kampung tak tahu apa itu internet. macam kita kat kampung tak pernah tahu apa itu api, dengar aje pasal <tuk> elektrik kan. <tuk> ha? tak switch elektrik pun tak tahu apa dia. Kita <tuk> <tuk> rasa pakai <tuk> liter, liter. kan ya. jadi sama juga masa itu tapi masa sekarang telah apa orang dah kenali. Yang penting adalah bagaimana setelah mereka mengenali, mereka menggunakan pakai, hmm. ah ha, yang itulah yang sedang diusahakan uh, untuk uh, kita baik sama di bandar atau di luar bandar kita tingkatkan cara menggunakan pakai internet tersebut untuk uh, pembangunan diri sendiri mm. dan juga pembangunan uh, keluarga mereka agar uh, mereka dah boleh bekerja menggunakan internet, mm. uh, menggunakan internet untuk perniagaan sendiri dan sebagainya. Mm. Jadi itulah uh, usaha buat masa ini untuk kerajaan mm. uh, dan pihak MCMC sekali. Hmm, ya. Itu antara boleh kita lihat akibat eh, daripada pandemik COVID-19 ini hikmah terbesar yang boleh kita pelajari ialah proses digitalisasi berlaku cukup pantas oh. sekali dan kita oh. lihat uh, sekarang ini dalam usaha harian kita sekalipun uh -huh. semuanya secara dalam talian semuanya secara digital ya. jadi ia merupakan satu perkembangan yang cukup positif ya. jadi dalam hal kita untuk memperkasakan tenaga kerja ya. dalam negara kita ya. proses upskilling dan juga reskilling sangat penting untuk kita uh, memastikan graduan-graduan kita tenaga kerja kita berdaya saing bukan saja di peringkat tempatan mahupun di peringkat antarabangsa. Jadi pandangan MC-MC berkenaan reskilling dan upskilling ini. Bila kita cerita tentang reskilling dan upskilling ini, kita kena faham apakah tugasan baru di masa akan datang. Jadi bila uh, kata tadi tentang COVID-19, ya, tiba-tiba penggunaan internet itu naik secara mendadak. Mm. Ha, dulu suruh so, pakailah atas talian nantilah. Ha tapi bila dah kena uh, apa uh, COVID-19 dan yeah. tak boleh keluar rumah, KT lah yeah. uh, yeah. lapar pula tu, <laughs> pakailah juga. Uh, Takut pernah pakai Grab pun pakai juga Grab yeah. tu ya. Ha, jadi uh, penggunaan telah naik secara mendadak. Yeah. Jadi bila kita lihat balik uh, Value chain dalam sesuatu uh, kata uh, industri mm -hmm. kita dapati banyak uh, elemen-elemen uh, pendigitalan akan berlaku dalam value chain tersebut sama ada dari segi kalau kata kita ambil barangan yang dijual atas uh, apa ada supermarket mm -hmm. packaging tu perlu berubah, mm -hmm. ha, labeling perlu berubah. Hmm. Ya. size uh, kata jualan pun perlu berubah. Cara jualan perlu perlu berubah. Hmm. Jadi bila kita lihat perubahan yang berlaku tu akan menghasilkan tugasan yang baru. Dan tugasan inilah kita kena sama ada kita upskill ha uh, pekerja kita hari ini ataupun kita reskill ya bila kita kata upskill maknanya dia dah ada asas ha uh, uh, untuk uh, melaksanakan sesuatu-satu kerja kita mengajar dia untuk menggunakan pakai teknologi baru mm -hmm. jadi kalau dulu dia dia kata dia uh, dia tempelkan label tu dengan manual mm -hmm. uh, mungkin sekarang dia boleh guna pakai mesin mm -hmm. dan, uh, dan ia ber apa produktiviti mm -hmm. boleh meningkat ataupun kalau kita kata uh, reskilling uh, reskilling ni dia memang dah ada asas Uh, dalam konteks kerja macam ni, macam mana dia menggunakan pakai uh, skill yang sama dalam konteks kerja yang lain. Ya. Uh, jadi ini adalah ta, bila kita kata upskilling dan up reskilling. Tetapi kita kena faham uh, bila kita kata future proof, ya, uh -huh. kita jangan lihat hanya pada pekerja yang ada sekarang. Hmm. Yang penting adalah pekerja yang akan datang ni Ah. Ah, yang, itu lagi penting sebab yang ini memang retire pencen kan. Mm -hmm. Ah yang baru yang nak masuk. Jadi pelajar-pelajar ah, sekolah, pelajar-pelajar kata di institusi uh, kata, pengajian tinggi, mm -hmm. ah, ini mereka pun perlu diberi pendedahan yang baru, pendekatan pembelajaran yang baru dan juga ah, cara pengguna pakai ilmu yang baru. Mm -hmm. Ah kalau dulu mungkin saya dah tua sikit ni saya belajar A keluar kerja kerja A lah. Ha sekarang tak belajar A keluar kerja Z. Ha jadi macam mana nak seseorang tu mem, uh, uh, merubah adaptasi menggunakan pakai ilmu yang yang diajar tetapi dalam konteks yang baru. Ha itu tu lagi penting. Jadi bila kita lihat uh, untuk future proof ni hanya bukan hanya pekerja hakiki tapi pekerja yang akan datang dan uh, kerajaan mungkin menjadikan polisi tetapi tak semua terletak pada kerajaan kerana uh, baik mak bapa ataupun uh, kata uh, uh, kata syarikat-syarikat uh, swasta dan sebagainya perlu juga mengambil uh, usaha untuk memastikan ...pekerja mereka sentiasa relevan hmm. untuk apa untuk tugasan yang yang baik hari ini dan juga di masa akan datang. Hmm. Bila kita berbalik kepada tajuk kita hari ini hmm. pembangunan tenaga kerja dan pekerjaan kalis masa depan. Hmm. Kita sedar bahawa negara kita 4G yeah. berbanding dengan negara lain hmm. 5G bagaimana sebenarnya situasi ini. Okay. Bila kita macam kalau kita untuk to-to kata sebelum kita apa kita berlunjur duduklah dulu kan uh. sebelum kita berlari uh. ha? jalan jalanlah dulu <laughs> ya jadi sama juga 5G adalah bila kita perlu berlari tetapi kalau kita belum lagi warm up hmm. kita belum lagi uh, pasti uh, apa bersedia cubalah lari Tersungkurlah kita oh. ya jadi kita guna masa yang terdekat ni dalam masa 6 bulan ke setahun setengah hmm. ya untuk memperkasakan rangkaian dulu hmm. okey dan bila 5G uh, teknologi 5G datang maka kita bersedia mau pakai dengan baik. Hmm. Jadi kau kata uh, tak semestinya bila kita berlari itu, kita start aja kena sama level. Hmm. Mungkin kita belakang sikit. Ha dia bukan sprint eh. Nah. Dia macam lari 800 oh. meter. Oh. Ha, ha first 400 ha. Relax dulu. kita slow kita, and kita steady pace, kita ah. pace. Ha bila kita second 400 pecut Kita pecut ya. Uh -huh. Ha jadi 5G tu seakan-akan kita andai macam tu. Uh -huh. Jadi dia terjadi hari ini bila kita cerita jendela orang kata, "Oi, 4G a je." Uh -huh. Tidak tidak. Uh -huh. Kita jendela ni menyediakan kita untuk 5G. Uh -huh. Ha jadi 4G tu kita tutupkan kelompongan. Uh -huh. Jadi saya sempat tanya orang kampung, orang bandar, kalau kita terus ke 5G yang orang kampung macam mana? Mm -hmm. Sebab kelompongan masih ada. Mm -hmm. Kita tak repair yang tu, yang kawal badan dah bergerak jauh. Mm -hmm. ha, jadi yang kampung terkejar-kejar mm -hmm. ha, jadi jadi isu bila orang kampunglah juga yang akan jadi pekerja masa depan. Mm -hmm. Jangan lupa. Ha, jadi kita kena pasti apa kita lihat ni dari segi 360. Hmm. Baik Doktor, apa yang boleh pengguna harapkan melalui kualiti pengalaman yang untuk dipertingkatkan melalui projek ini dan juga reaksi daripada pemain-pemain industri dalam kita menghadapi globalisasi dan juga digitalisasi peringkat global sekarang ini? Pengalaman senang saja. Sekarang kalau kita buka telefon kita, kita pasang video, apa yang kita harapkan? image terus keluar. Yeah. Ha, tekan tekan tu nampak Syafiqah terus. ha, tak payah tengok donat putih tu. <laughs> lah. Ha, jadi kalau saya cerita tak teknikal orang kata apa <laughs> benda lah ni. Jadi pengalaman kita senang je. Buka telefon, tekan nak tengok video, tak ada nampak donat donat putih dulu. Betul. Ha, ha okey kalau makna kita tekan terus pop keluar ha, gambar dan kita terus menikmati video tu. Ha, itulah kualiti pengalaman ya. Dan nombor dua, Uh, adalah kualiti pengalaman untuk kita memilih uh, pembekal perkhidmatan kita. Mm. Hari ini katakan kalau kita guna perkhidmatan A tak suka, tapi kita tidak mempunyai uh, uh, pilihan untuk bertukar mm. kepada mm. pembekal B mm. sebab uh, rangkaian yang sedia tidak uh, kata menampung keempat-empat pembekal perkhidmatan. Mm. Ha, contohnya kat Bukit Selambau baru ni mm. bila kita naikkan taraf itu boleh orang komplain lah pasal, baldi, pasal internet baldi kan. Ha, jadi bila kita pepa, tengok, kita minta pem, uh, pemberi perkhidmatan untuk tolong uh, kita dalam masa tiga bulan, Alhamdulillah benda itu telah dapat diatasi. Uh, Dan bila saya sendiri ke Bukit Selambau, orang keliling suka. Sebab saya kenapa? Oh sekarang ada internet. Lagi, sebab sekarang ada pilihan. Dulu saya pakai satu je. sekarang saya boleh pilih empat. Ha jadi itulah kita kata uh, jadi uh, cedela ni telah uh, dapat menggemblengkan uh, usaha sama dengan pihak industri mm. untuk lebih peka dan lebih cepat untuk mengatasi masalah-masalah yang kita ada dan juga uh, pihak kerajaan-kerajaan negeri mm. yang juga peka yang internet tu penting. Mm. Ha jadi kalau lazim ni masalah tu 6 bulan belum tu siap lagi. Mm. Ini alhamdulillah 30 hari boleh siap. wow Ha so saya memang tanyalah pada kerajaan negeri Kedah. Ha, pembuka form peribatan ha, engineering kejap aja Tiga hari siap engineering oh kelulusan tu yang maknanya uh, ha hmm. ha betul ya? ha. baik bila kita bercakap mengenai agent dealer kita yeah. kita tahu Sabah merupakan penerima terbesar yeah. manfaat daripada jendela mungkin doktor boleh perincikan lagi apakah di antara program ataupun penawarbaikan yang akan dilakukan di Sabah untuk menaik tarafkan tenaga kerja ini? Okay. dua perkara akan berlaku ya kalau kita nak, nak menyenangkan cerita ha, dua perkara mesti berlaku Sabah uh, dan juga Sarawak hmm. selama ni uh, adalah satu negeri yang betul-betul besar Ha, ya. kita kalau setakat uh, semenanjung ni letak dekat Sarawak pun hilang. Ha, ha, ada satu banyak ada <laughs> size dia hilang ha, gitu. Ha. Jadi fahamlah bila, bila bila kita kata betapa besar di negeri Sarawak tu Betul. dan juga betapa besar di negeri uh, Sabah tu. Hmm. Tambah pula lagi dengan topologi dia. Ah yeah. ha, dengan debuk, apa dengan berbukit dia, dengan dia punya hutan dia dan hmm. sebagainya ya. Jadi sebab itulah terpaksa kita membuat pelaburan yang lebih di negeri Sabah hmm. dan negeri Sarawak ya. Hmm. Kalau tidak lima akan ketinggalan hmm. ya tu. jadi pertama pastikan rangkaian kita dapat ditingkatkan macam hmm. mana kita tambahkan apa kajian fiber kita tambahkan menara kita naikkan taraf hmm. menara yang sedia ada hmm. so hmm. jadi bila ia ni naik taraf maka uh, tahap rangkaian tu uh, apa sama dan setara dengan apa kita merasai di Kuala Lumpur hmm. ha itu yang kita penting tu hmm. tapi bila kata, saya tanya berapa gap tu ha, mungkin kalau dalam uh, dalam julat 100 ha, lagi 60% nak clear oh. wah so banyak kerja tu ya yeah. hmm dan kedua adalah uh, kita melaksanakan uh, pendekatan uh, masyarakat melalui pusat internet komuniti di mm -hmm. mana kita uh, mengenalkan uh, internet kepada orang ramai mm -hmm. dan cara kita menggunakan internet. So jadi kita ada latihan mm -hmm. uh, di sana di, di peringkat dah kementerian ini uh, bersama dengan MDEC uh, dengan ke, dengan apa, agensi lain mm -hmm. uh, dengan Kemas dan pelbagai lagi uh, agensi untuk melaksanakan latihan di pusat internet community. Hmm. Dan kita lihat uh, macam dekat uh, di uh, di Tawau, hmm. okey. Uh, selepas kita kita memberi uh, uh, latihan, mereka sendiri yang uh, bekerjasama sebagai usahawan tempatan dan hmm. masuk ke dalam Shopee. Hmm. Apa aja pun. Hmm. Uh, tak payah kita suruh. Hmm. Uh, kita dah ajar dia nampak okey, dia masuk. Lepas tu saya tanya ada Cik Azlan ni. Lan macam mana sekarang? Wow, kita dapat peningkatan apa lebih kurang lebih daripada 70% pendapatan ha. kita dengar eh best juga dengar ini. Ha. Ha, terijit saja usahawan tapi ha. <laughs> itulah itulah ha. kita lihat di bawah jendela ini pastinya ha. banyak perancangan dan juga uh, perancangan yang telah dibuat dan juga akan dibuat untuk memastikan ya. uh, pelbagai aspirasi kerajaan khususnya dari segi aspek kesalinghubungan digital ini tercapai hmm. secara keseluruhannya bukan saja untuk masyarakat di bandar maupun ya. masyarakat ya. di luar bandar. Dah. jadi yeah. mungkin untuk uh, terakhirnya yeah. ada pesanan ataupun nasihat ke, daripada pihak MCMC kepada seluruh masyarakat Malaysia untuk kita meningkatkan lagi usaha kesalinghubungan digital ini. Uh, yang penting dua, -dua saja saya nak pesan, uh, negara kita sebenarnya besar. Jadi uh, pihak MCMC sungguh pun kita berusaha untuk memastikan pengalaman kita uh, apa penyambatan elok dan pastikan pembeli pembekal memberi perkhidmatan yang elok. Silalah maklumkan kepada kami aduan ya sebab dengan aduan tu kita crowdsourcing. Mm -mm. Ah ha, jadi senang kita boleh ber, mengambil tindakan yang cepat. Mm -mm. Yang satu. Nombor 2 bila dah ada pengalaman yang baik, pastikanlah penggunaan internet pun mm. baik juga. Mm -mm. Ha, janganlah cerita yang yang tidak mendatangkan hasil yeah. ha, yang kalau datang hasil hasil negatif ha, jadi kita sebagai negara kita biarlah kita membangun bersama uh -huh. ha, lebih produktif dan insyaAllah ekonomi kita juga akan berkembang dalam konteks ekonomi digital hmm. baik terima kasih Dr. Fadullah Suhaimi Abdul Malik pengusus Seranjai Komunikasi dan Rangti Media Malaysia MCMC kasih bersama kita hari kasih ini selaku no. wakil anak jati Sarawak dan Sabah ha, kita memperharapkan satu <laughs> uh, ya, pembaharuan satu pembangunan dari segi digitalnya khusus kan? Betul. Kita lihat jendela ni dirangka bagi tujuan untuk menyediakan liputan perkhidmatan jalur lebar yang menyeluruh dan berkualiti tinggi dan mempersiapkan rakyat Malaysia daripada 4G kepada peralihan 5G. InsyaAllah kita harap segalanya berjalan dengan lancar. Dan sekarang ini Syafiqah, kita nak berehat seketika. Kita